Azab, ni aku nak cerita sikit ni. Aku nak ajak belajar silat. Buat apa belajar silat? Yalah, kan silat tu kan bagus. Sebab silat tu ilmu orang Melayu. Satu aku nak ajak oh. Kita kan orang Islam. Daripada belajar silat, baru kita beli surau. Baca Quran ke, berzikir ke. Itu kan lagi bagus. Betul, betul cakap kau. Benda tu bagus. Tapi kita kan kena belajar ilmu mempertahankan diri. Kita kan ada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya pada dia je lah kita boleh minta pertolongan. Dan hanya dia je lah yang boleh membantu kita. Tapi kena ingat, kita kena usaha, kita kena belajar. Tak payah dah nak belajar silat ni. Buang masa je. Okey, ini saya ajak. Kalau tak nak pun tak apa. Banyak tak nak pau. Duit tak ada. Ni. Sebelah.